Okay guys, Assalamualaikum, salam sejahtera, bertemu lagi di channel YouTube saya pada kali ini. Okay, untuk video kali ini saya nak infokan dua perkara penting, okay, tentang pengeluaran skim khas RM10,000 daripada KWSP. Okay, info ni saya bagi berdasarkan kepada skim-skim yang lepas seperti iLestari, iSinar, iCitra. Okay, kita bagi pada berdasarkan skim yang lepas. Okey, ada dua perkara yang saya nak infokan pada anda, perkara penting. Yang pertama, had pengeluaran. Okey, pihak KWSP bagi had pengeluaran antara RM50 ke RM10,000. So, baki, okey, di sini baki di dalam akaun perlu ada berapa dan berapa kita boleh keluar. Okey, berdasarkan skim yang lepas, baki di dalam akaun anda mestilah tidak kurang daripada RM100. Okey, ini yang telah ditetapkan oleh pihak KWSP. So, bermakna sekiranya duit di dalam akaun anda ada RM1,000, okay, baki mestilah ditinggal di dalam akaun tidak kurang RM100. Ini bermakna had kelayakan anda kita jangkakan, kalau syarat lebih kurang yang dulu, mana kita jangkakan had pengeluaran anda adalah sebanyak RM900 sahaja. Okay. Andai kata baki di dalam akaun anda berjumlah RM10,000, okay, sekiranya had pengeluaran ataupun had baki mestilah tidak kurang daripada RM100, bermakna jumlah pengeluaran yang layak anda pohon adalah sebanyak RM900. Okey, manakala sekiranya baki anda lebih daripada RM10,000, ada RM15,000, RM20,000, okey, RM10,200 contohnya, maka anda layak untuk membuat pengeluaran berjumlah RM10,000. Okey, yang ni syarat pengeluaran ni kita andaikan berdasarkan kepada skim yang lepas. Jadi ini kena tengok baliklah. Had kelayakan. Yang keduanya mengenai pilihan pengeluaran. Okey, pilihan pengeluaran antara RM50 sehinggalah RM10,000. Ini had pengeluaran. So kita andaikan di dalam borang permohonan secara online, anda perlu ingat nanti akan ada satu kolom di mana anda boleh buat pilihan jumlah pengeluaran. So kita ingat pada skim-skim yang lepas, ramai daripada pemohon telah melakukan kesilapan jumlah pengeluaran di mana mereka mungkin layak mengeluarkan RM10,000, tapi ada part permohonan pengeluaran iaitu dia ada kesel, ada button yang perlu di-increase ke jumlah maksimum, anda tak ubah. So ramai yang mohon RM10,000 tapi sebenarnya dia tak ubah button tu, dia layak dapat mungkin button tu pada angka RM2,000, dia layak keluarkan RM2,000. So kali ini anda yang ingin membuat permohonan pengeluaran skim khas RM10,000, pastikan bila buat permohonan secara online, had pengeluaran ataupun sekiranya ada button ataupun ada jumlah pilihan pengeluaran, anda pilihlah ataupun anda increasekan sekiranya ada button, ubah button tu ke had pengeluaran yang anda ingin mohon. So ini dua perkara penting yang harus kita ingat. Yang pertama, baki di dalam akaun, jadi itu akan menentukan jumlah had pengeluaran kita, itu yang pertama. Dan yang kedua, mengenai amount pengeluaran. So dalam permohonan secara online, jangan lupa lihat amount yang ingin anda keluarkan tepat ataupun tak tepat. So kalau online yang lepas dia ada button perlu diinkriskan, perlu diubah ke angka RM10,000, anda perlu berhati-hati di sini. Okey guys, itu dua informasi yang boleh saya kongsikan pada kali ini untuk kita andaikan tentang proses pengeluaran skim khas RM10,000 daripada KWSP. Okey, mudah-mudahan perkongsian ini mampu memberi manfaat pada anda dan kita ucapkan terima kasih pada kerajaan yang telah membenarkan pengeluaran RM10,000 daripada akaun KWSP. Okey, kita jumpa lagi di video-video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada anda, jangan lupa subscribe channel YouTube saya sebagai tanda sokongan. Jumpa dan jumpa lagi.